Assalamualaikum. Hari ni saya nak test Milwaukee M12 model M12 FID generasi kedua. Okey, dengan 3 inci punya skru dan 4 inci, 5 inci flat bolt nut. Okey, kita test tengok. Satu yang saya suka Milwaukee ni, tengok dia just masuk macam ni je. Okey, power. Okey, kita test ni pula yang 5 inci nya dengan LED bolt. Tak ada pellet hole lubang baru Okey, power. Terima kasih.